membantu sistem saya? Vincent Wong Cheno. Kami dari Prapasukan Sekolah Menengah Kebangsaan Imbang ingin membentangkan sebuah proyek yang bertajuk Patriotiku Bernaung. Proyek kami telah diilhamkan daripada lagu-lagu patriotik ataupun lagu-lagu kebangsaan. Tahukah anda, sejak zaman dahulu lagi, lagu-lagu patriotik ataupun lagu-lagu kebangsaan selalu dimainkan oleh pihak sekolah semasa perhimpunan sekolah serta majelis-majelis resmi. Lagu-lagu ini telah menjadi lambang kebesaran bagi negeri-negeri di dalam Malaysia. Namun begitu, telah menjadi kesukaran dalam pencarian lagu-lagu ini disebabkan oleh generasi zaman kini yang kurang dalam segi penghayatan lagu-lagu patriotik serta lagu kebangsaan. Jom, kami tunjukkan bagaimana sistem kami berjalan. Baiklah, ini merupakan sistem bagi patriotik Kubenaung. Bagaimana kita nak gunakan sistem ini ialah dengan menekan butang mula. Di bahagian ini, kita boleh memilih mana-mana lagu yang kita ingin mainkan. Contohnya, saya akan memilih lagu negaraku. Baiklah, sekiranya anda ingin menghentikan lagu ini, anda hanya perlu menekan butang back dan pilih lagu seterusnya. Anda telah pun menyaksikan bagaimana sistem bagi projek kami yaitu Patriotik Kubenaung berfungsi. Kebaikan bagi sistem ini ialah sistem ini boleh digunakan oleh pihak sekolah dan agensi-agensi kerajaan. Selain itu, pelajar juga boleh mempelajari lagu kebangsaan negeri lain kerana turut disediakan lirik lagu. Sekian dan terima kasih. Penerangan mengenai sistem yang telah kami buat. Pada masa akan datang, kami berharap agar kami dapat mencipta sebuah sistem yang lebih efisien, lebih efektif dan lebih baik. Tambahan lagi, kami akan menambah baik sistem kami dengan menggunakan sistem aplikasi yang lebih baik dan lebih canggih. Sekian saja daripada kami, pasukan SMK Menamit Nibang. Bye!